berdoa di dalam sholat. Biasanya selepas dalam sujud terakhir, selepas baca dalam sujud terakhir kita selepas baca subhanallah wa bihamdi, kita berdoa, kita diam dan berdoa dalam hati. Setengah-setengah pendapat menyatakan kita berdoa dalam hati dalam bahasa Malaysia, sebab dia kata kita cuma boleh berdiam semasa mendengar imam membaca Al-Fatihah sahaja. Kalau kita berdoa dalam hati pun batal solat kita. Jadi dia nasihatkan kita supaya berdoa dalam bahasa Arab dengan melafazkan walaupun tidak daripada Al-Quran. Jadi saya nak tanya pendapat Ustaz lah berkenaan dengan cara-cara yang betul berdoa di dalam solat. Okey, Ustaz. طيب كيف يكون الشخص إذا أراد أن يدعو في الصلاة وفي السجود الأخير هل يدعو في قلبه يستحضر في قلبه بلغته حتى ويكون ذلك ساكتا هل كيف يكون صلاته بسكوته أو يرفع صوته ويتلفظ بالدعاء باللغة العربية بأي دعاء كان ولو لم يكون يعني واردا من الحديث أو بشيء ما كيف يكون الشخص يعني يدعو الله يأتي بالأدعية في الصلاة في السجود الأخير ما هو الترتيب وليس هناك تخصيص للسجود الأخير بالدعاء وإنما الدعاء يكون في جميع السجدات. Sebenarnya doa tidaklah menjadi khusus. Berdoa ni hanya pada sujud yang akhir. Tetapi kita boleh berdoa dalam kesemua sujud-sujud kita dalam solat. ويكره تطويل السجدة الأخيرة من الصلاة لغرض الدعاء. Dan makruh kalau kita panjangkan sujud kita yang akhir dengan maksud doa. Kita panjangkan sujud sepanjangnya karena nak berdoa itu makruh. فليسن للمصلي أن يسوي بين زمن السجدات في الأولى وفي الأخيرة بل الأولى تكون أطول من الأخيرة. Dan sebaik-baiknya dia samakan antara jarak setiap kali sujud, rakaat pertama, rakaat kedua. Kalau nak panjang, rakaat pertama dipanjangkan. Itu lebih baik daripada rakaat yang akhir. Wa idza walil musalli an yad'u bil lughati al arabiyyati fi salatihi bi ayyi du'a'in kan bil warid wa ghairil warid. Kita memang boleh berdoa dalam bahasa Arab dengan apa doa sekalipun sama ada ada dalam nas atau tidak dalam bahasa Arab boleh. ولا يدعو بغير اللغة العربية في الصلاة. Dan jangan kita menggunakan selain pada bahasa Arab dalam doa kita dalam solat. إلا بما هو وارد. Melainkan dengan sesuatu yang ada nas. ولا يدعو بغير الوارد بغير اللغة العربية. Dan jangan dia doa dengan yang tidak warid yang mana bukan dalam bahasa Arab. فلو تلفظ بالدعاء بغير اللغة العربية في غير ما هو وارد في الصلاة تبطل الصلاة. Kalau dia melafazkan dengan bukan yang ada warid, bukan ada nas dan bukan dalam bahasa Arab, maka sengaja batal solat. فإذا دعت بقلبها ولم تتلفظ بلسانها وهي ساكتة فصلاتها صحيحة مع الكراهة. Kalau dia doa dalam hati dengan diam panjang dalam hati dia, maka solat sah tidak batal. Cuma perbuatan itu makruh. فلا تبطل إلا إذا تلفظت. Yang batalnya bila dia melafazkan dengan bahasa dia, maka itu membawa kepada batal. بغير اللغة العربية بما ليس وارد. Dengan bukan bahasa Arab ataupun dengan bukan suatu yang warid, ya maka kalau dilafazkan maka membawa kepada batalnya solat.